What's going on guys, me Amri, welcome back to my channel. Video ini aku akan tunjuk korang cara untuk add friend dekat Nintendo Switch. So mesti ramai yang ada member, ada Nintendo account yang sama tapi tak tahu macam mana nak add friend. Okay guys, video ini pendek saja. Aku akan tunjuk korang cara dia, senang saja. First of all, kalau korang kena pergi ni atas ni, section atas yang profile kita. So aku akan buka profile aku. Okay, setelah tu korang akan masuk kat bahagian profile. Kalau korang perasan kita ada friend code guys, dekat bawah offline section kau tu tulis fan code. Okay, fan code tu adalah code kita untuk add orang lain dalam Nintendo Switch. Okay, kalau macam sekarang fan code aku ni, korang lah boleh add aku guna fan code ni. Okay, mesti korang tanya mana, macam mana nak masukkan fan code tu kan? Macam mana nak masuk eh am? Okay, senang cara dia guys. Turun bawah, pergi dekat bahagian section add friend. Korang pergi belah kanan, tekan search with fan code. Okay, kat sini korang akan masuk, korang boleh masukkan fan code yang aku punya contoh tadi tu dalam ni. Then korang boleh terus add aku. Okay, lepas korang dah add dia, orang yang lagi satu tu tanya pula, macam mana aku nak accept friend request je kan? Okay, senang je. Pergi kat section yang sama, bagian add friend. Pergi dekat reserve friend request. Ada tak orang hantar request dalam ni? Then accept lah siapa yang hantar. And kalau kau nak check siapa orang yang kau dah hantar request tapi tak accept lagi, korang boleh tengok kat send friend request. So, sini section dia untuk kau tengok siapa yang kau dah hantar request tadi. So, yup. Tu je guys, senang je. Nak add friend dalam Nintendo Switch. Cuma ada orang yang tak tahu, so aku buat video ni lah. So yup, like always guys, please thumbs up for this video if this video help you. Share, aku nak go to 1k subscriber. Aku harap benda tu tercapai. Yup, that's for the video guys. Thank you for watching. Love, peace, unity and I see you later guys. Assalamualaikum.